Kadang aku tertanya juga kenapa hidup ni penat sangat. Kalaulah hidup semudah jadi kucing. Rumah ni ada seekor kucing yang langsung tak fikir semua benda tu. Hidup dia macam tenang je setiap hari. Pagi-pagi dia bangun, stretching sikit, jalan slow-slow macam tak pernah ada masalah dalam hidup. Lepas tu pergi makan. Makan pun macam dia yang bayar semua bil rumah ni. Yang paling aku jealous, lepas makan dia boleh sambung tidur balik dengan tenang. Tak fikir esok kerja apa, tak fikir cukup ke duit hujung bulan. Kita pula pagi kerja, petang kerja, malam pun otak masih sibuk fikir pasal kerja. Kadang bila tengok dia tidur sebelah aku macam tu, aku terfikir bestnya jadi kucing. Makan, tidur, dimanja, tak payah fikir komitmen hidup. Serius lah, aku pun nak hidup macam kucing.